Menghapuskan aktiviti kartel dan penyalahgunaan kuasa monopoli jadi keutamaan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN. Menterinya Datuk Seri Salahuddin Ayub berkata kegiatan itu sudah terlalu lama dan tiba masanya untuk dihentikan. ICC has so far implemented various positions of cartels and monopolies that has resulted in issuing an estimate of RM 175 million of financial penalties. But this track record must continue. Cartels and monopolies must not be allowed to exist, affecting higher costs of living, as they disrupt the competition, the market, for the benefit of business enterprises. Beliau berucap merasmikan siri kuliah kedua Profesor Richard Wish tentang penggabungan dan ekonomi digital dalam Undang-Undang Persaingan di Ibu Negara. Ujarnya, Suruhanjaya Persaingan Malaysia MYCC akan fokus mewujudkan penguatkuasaan kawalan penggabungan kerana kini ia tiada dalam Undang-Undang Persaingan di Malaysia.